استغفر الله العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم رب يسر ولا تعسر ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء السميع العليم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمجاهدين في فلسطين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني
يفقهوا قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Dan berilah peringatan, sesungguhnya peringatan nasihat yang disampaikan memberi manfaat kepada orang-orang yang beriman. Sadaqallahul Azim, Surah Az-Zariyat ayat 55. Yang dihormati berbahagia Datuk Pengerusi dan Kuasa Pengurusan Masjid Bangsa Al-Fadhil Tuan Imam, seluruh dan kuasa pengurusan masjid Al-Fadhil Tuan Bilal dan seterusnya yang dikasihi dan dihormati seluruh kehadiran para jamaah subuh di pagi hari yang penuh keberkatan, di pagi hari yang penuh kerahmatan ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita sedang berada di pintu rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana kita mendengar tadi dalam bacaan doa Al-Fadhil Tuan Imam kita dengan bacaan Allahumma barik lana fi bukurina. Ya Allah, berkatilah kami di awal pagi ini. Itu di antara bacaan imam tadi, kita dengar semua dan kita aminkan. Ya Allah, berkatilah kami di awal pagi kami, bukurina. Kan itulah satu rezeki yang tiada sempadan haknya. Awal pagi adalah merupakan pintu penting untuk kita masuki, terutama di saat kita dapat menunaikan walaupun sekejap namanya salatul tahajud, qiyam al-lail, dengan doa dan dengan munajat kita, dengan rintihan kita, dengan istighfar kita, dengan zikir kita, tasbih tahmid kita dalam salat, selepas salat tahajud dan qiyamul lail. Bukan kecil maknanya. Itulah pintu yang paling utama yang kita berpeluang untuk masukinya setiap saat, setiap hari di awal pagi, kalau kita benar-benar mengambil kesempatan. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Allah titahkan kita, bangun, kata Allah, wahai orang berselimut, dalam dakapan pagi yang penuh dengan kenikmatan, dalam keadaan tidur yang penuh dengan ketenangan, dengan cuaca yang begitu sekali indahnya, Allah menyuruh hambanya, ya ayyuhal muzammil, hei orang berselimut, qumil laila illa qalila, bangun walaupun sedikit masa kamu ada di penghujung malam ini. Kenapa kata Allah qumil laila illa qalila? Tujuannya kamu merapati aku. Siapa yang berdoa, aku tunaikan. Siapa mohon keampunan, aku ampunkan. Siapa yang minta, aku berikan. Itu semua di antara rezeki. Satulah Nabi pernah bersabda, alaikum biqiyamil laili fa innahu da'bus salihina minkum. Adalah kamu jaga qiyamul lail, jaga betul-betul. Kenapa? Itulah da'bus salihin, perjalanan orang-orang yang salih, jalan orang-orang beriman, orang salih. Itulah dia. Apa dia? Qiyam al-lail, bangun awal pagi, bertahajud, hidupkan malam walaupun sekejap dengan doa munajat dan seumpamanya. Tuan-tuan, puan-puan dirahmati Allah sekalian, batulah
keberkatan kita dalam kehidupan kita ini mesti bermula awal pagi. Sekalipun tiap hari, tiap jam ada pintu barakahnya, tetapi kata Al-Imam As-Suyuti rahimahullah, tidak akan sama pintu pagi dengan pintu petang. Tak akan sama pintu awal subuh dengan pintu tengah hari. Sekalipun tengah hari tetap merupakan masa waktu Allah punya. Sebab itulah dalam hal ini bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana kita ada hasrat di hati kita masing-masing, yang letih nak kepada kesihatan, yang sakit nak kepada kesihatan, yang susah nak kepada kesenangan, yang dalam keadaan tak tenang nak ketenangan. Kita ada masalah masing-masing, ada kesempitan, ada kekurangan, ada ada masalah, ada ujian macam-macam. Kepada siapa kita nak mengadu? Hanyalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah pintunya. Betullah para alim ulama kita bila sebut tentang awal pagi ini, kata mereka paling kurang ada 4 perkara penting di awal pagi ini. Ini pandangan menarik yang disebutkan oleh Al-Imam Abu Laith As-Samarqandi, seorang ulama tasawuf yang terkemuka. Paling kurang, lebih banyak lagi, paling kurang ada 4 kelebihan utama di awal-awal pagi ini. Apa kelebihan 4 itu? Saya sebut ringkas. Yang pertama, kata Abu Laith As-Samarqandi rahmatullah, ialah peluang kita untuk menambahkan pahala by cash. Pahala sembahyang tahajud, pahala berzikir, pahala bertakbir, pahala itu by cash. Memanglah jam mana pun ada pahala, tetapi lain daripada waktu fajar dan waktu yang lain. Itu yang pertama. Yang kedua, kelebihan yang kedua, kata Al-Imam Abu Laith As-Samarqandi, awal pagi ini ialah satu peluang untuk kita memulakan pintu keberkatan hidup. Sebut dah tadi, bila kita mula awal pagi dengan ibadat, kita dah masuk ke pintu keberkatan. Yang kedua, ringkas. Yang ketiga, kata Abu Laith As-Samarqandi, dengan awal pagi itu, dengan awal pagi yang kita nikmati itu, kita dapat menyempurnakan kewajipan pertama kita, iaitu subuh berjemaah. Pasti awal-awal subuh kita dah berjemaah, kita dapat solat berjemaah kerana kita dapat berkat awal pagi tadi. Yang ketiga, yang keempat, kata Al-Imam Abu Laith As-Samarqandi, kita akan dimurahkan rezeki yang kita tak nampak, tapi Allah akan beri, baik rezeki usia, rezeki umur, rezeki harta. Mana pintu keberkatan awal pagi memberkati umur kita, memberkati usia kita, memberkati rezeki harta benda kita cari. Itu di antara 4 yang paling mudah. Paling sikit lah, kau nak tengok yang lain banyak lagi. Ini semua tuan-tuan puan-puan merupakan peringatan yang bukan kecil maknanya kepada kita. Sebab itulah saya mengajak kita semua yang hadir pada pagi ini, alhamdulillah, ucapkan pada Allah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Dan lebih utama lagi, lebih jauh lagi keutamaannya, kita masih direzekikan nikmat kehidupan hari ini, ketika ini, setelah kita berlalu sudah hari-hari sebelumnya. Kita masih direzekikan mata yang boleh melihat, telinga boleh mendengar, kaki boleh melangkah lagi, dalam keadaan akal masih warasnya, boleh menikmati makan minumnya, alhamdulillah, boleh duduk bangun untuk beribadat. Rezeki, kerana Allah masih sayang kepada kita, dia bagi lagi peluang untuk mati hari ini setelah kita berlalu hari-hari sebelum. Itu rezeki paling besar sekali. Sedangkan pada masa yang sama, ramai di kalangan rakan taulan sahabat kita yang mereka sudah tidak menikmati hari ini. Ada yang Allah ambil nyawa semalam, ada yang Allah uji dengan ujian pelbagai semalam,
Mereka tak ada kemampuan dah duduk macam kita duduk pada sekarang ini, dah solat berjemaahnya, berzikirnya. Tapi kita masih Allah beri peluang dan ruang yang begitu indah. Dengan itulah saya kira sesuai sangatlah dalam kesempatan di awal pagi ini kita ingatkan diri kita masing-masing, kerana kita tidak mahu kita dalam keadaan kita lalai dan kita lupa. Betul, satu di antara perkataan yang kita patut kumandangkan, ini saya kira pada pagi ini tema saya ialah muhasabah diri dalam konteks ayat suci Al-Quran. Saya pilih beberapa ayat suci pada pagi untuk kita renung balik. Ini saya cuba bawa pada pagi ini, muhasabah diri daripada beberapa konteks ayat Quran. Betullah di antara ayat yang patut kita sentiasa baca dan baca dan baca dan terus baca sampai berkait dengan apa mukadimah tadi, ialah daripada ayat surah Al-Kahfi ayat ke-10. Al-Kahfi ayat ke-10. Apa doanya daripada Al-Quranul Karim? Rabbana innana min ladun Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Al-Kahfi ayat 10. Ini saya nak kaitkan dengan mukadimah tadi. Pagi ini tuan-tuan saya nak bawa muhasabah diri daripada beberapa ayat Al-Quran Karim untuk kita amalkan bersama. Yang pertama antara ayat yang kita patut amalkan sentiasa, mudah saja baca ringkas saja, Al-Kahfi ayat 10. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyadan. Maknanya, ya Allah, ya Tuhan kami, atina min ladunka rahmah, rezekilah kepada kami di sisimu rahmat. Kita minta Allah beri rahmat kepada kita. Macam tadilah, rahmat usia yang masih panjang, rahmat hidup yang masih kita nikmati, rahmat amal kita masih dapat melaksanakan, rahmat beribadat kita masih dapat lakukan, rahmat harta kita masih dapat menikmatinya, rahmat berkeluarga kita masih dapat bersama anak isteri cucu cik kita, rahmat umur masih panjang lagi. Macam-macam rahmat kita minta, kita merayu, kita minta Rabbana atina min ladunka rahmah, ya Allah, berilah kepada kami, rezekikan buat kami rahmah. Dengan maksud rahmat, kata ulama, maksud di antara ialah kasih sayang Allah, redha Allah. Rezeki itu rahmat belaka. Rahmat dalam makna yang tersirat kita surat, rezeki kehidupan, harta benda, kasih sayang Allah, ibadat dipermudahkan, itu semua rahmat belaka. Kita minta Allah yang beri, wa hayyi' lana min amrina rasyadan. Ya Allah, ya Tuhan kami, pimpilah kami, berikan kami kemudahan, dan pimpilah kami untuk keselamatan agama kami. Kita minta Allah Subhanahu wa ta'ala, hayyi' lana, berikan kita kemudahan, dan pimpin kita, bimbing kita ke mana? Ke jalan keselamatan yang menyelamatkan kita. Rasyadan, terjemahnya keselamatan yang boleh menyelamatkan kita. Jadi tuan-tuan, ini antara satu ayat terkait dengan apa yang semua kalimat tadi perlu kita minta, kerana pengharapan kita besar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidakkan rahmatnya, tidak kerana kebaikan Allah beri kepada kita, rahmat sayang kasih kepada kita Allah beri, kita ada apa-apa dalam hidup ini. Maka salah satu ayat yang boleh kita amalkan sentiasa ialah ayat tadi, Al-Kahfi ayat 10. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Dengan penuh pengharapan, makna kita dapat memahami, dalam hati penuh perasaan, tersirat harapan kita, tersurat keinginan kita, maka Allah tidak akan mensia-siakan kita dengan bacaan doa tersebut. Itu yang pertama.
Doa yang kedua yang telah saya bacakan di awal muqaddimah tadi, yaitu Al-Imran ayat ke-8. Al-Imran ayat ke-8 pun satu bacaan doa yang patut menjadi doa keharian kita. Kita ikatlah doa dalam hati nurani kita, penuh pengharapan. Apa doanya? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Al-Imran ayat yang ke-8. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Kita merayu kepada Allah. Kesinambungan doa pertama tadi Al-Kahfi ayat 10, kita sambung dengan doa ayat ke-8 Al-Imran. Apa rayuan kita kepada Allah Azza wa Jalla? Allah yang memiliki kita, hati kita Allah miliki. Allah yang memiliki seluruh kehidupan kita di tangannya. Kita punya hidup di tangan dia. Dia boleh on off kan kita. Bila Allah on, kita sihat. Allah off, kita sakit. Allah on, kita dalam keadaan hidup. Allah on, Allah off, kita mati. Allah buat apa saja. Allah boleh berikan kita ujian. Allah beri kita nikmat macam-macam, sebab kita di bawah kekuasaannya, kehendak dan kemahuannya. Apa kita minta pada Allah Azza wa Jalla? Rabbana la tuzigh qulubana. Kita merayu supaya Allah tidak memesongkan hati-hati kita. Ya Allah, ya Tuhan kami, Rabbana la tuzigh qulubana, wahai Tuhan kami, jangan engkau pesongkan hati-hati kami. Hati kami jangan beralih daripada keimanan kepada yang lain. Hati kami, ya Allah, jangan berpaling daripada kebaikan kepada keburukan. Ya Allah, hati kami jangan engkau palingkan daripada amal-amal yang baik kepada amal yang jahat dan buruk. Ya Allah, ya Tuhan kami, engkau janganlah palingkan hati kami daripada suka buat kebaikan kepada suka buat kejahatan. Itu sebagai contohnya. Kita minta apa? Allah pelihara hati kita dengan jagaan yang rapi, yang baik, yang menyembuhkan hati jiwa kita daripada kejahatan. Rabbana la tuzigh qulubana, jangan ya Allah engkau palingkan hati kami. So, hati kami ini ada kelemahan, boleh berubah bila-bila masa, tapi engkau yang berkuasa ya Allah. Untuk apa? Teguhkan hati kami, tetapkan kami cinta kepada agama, cinta kepada amal salat, sayang kepada kebaikan, cinta kepada taqwa, cinta kepada kebaikan pahala, cinta kepada amal salat. Itu kami nak ya Allah. Engkau jangan palingkan hati kami ba'da idh hadaitana, selepas engkau telah berikan kami hidayah. Kami dah hidup dalam hidayahmu ya Allah. Kami dah hidup dalam keimanan, kami dah hidup dalam taqwa, kami dah hidup dalam kebaikan, kami dah jaga ibadat kami dan amal kami. Maka jangan kau palingkan kami daripada hal tersebut kepada kejahatan, keburukan. Rayuan kata kita kepada Allah Azza wa Jalla, wahab lana min ladunka rahmah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kepada kami rahmatmu. Macam dalam surah Al-Kahfi tadi kita minta apa? Rabbana atina min ladunka rahmah. Rahmatnya kita mohon kasih sayang Allah, rahmat daripada sudut harta, rahmat dari sudut kehidupan rezeki macam-macam. Wahab lana min ladunka rahmah, ya Allah, rezekikan kepada kami di sisimu ya Allah rahmat yang berpanjangan. Innaka antal wahhab, engkau Tuhan yang maha melimpah-limpah pemberian. Engkau ni Tuhan Al-Wahhab. Al-Wahhab terjemahnya Tuhan yang maha melimpah-limpah rahmatnya. Tuhan yang tak pernah kedekut dan bakhil kepada hambanya, yang minta dapat, yang rintih capai, yang mohon Allah sempurnakan permohonannya, yang minta ampun Allah ampunkan, minta sihat Allah kesihatan. Sebab apa?
Sebab Tuhan sifat Al-Wahhab, Tuhan yang melimpah-limpah pemberiannya. Al-Wahhab. Itu semua tuan-tuan merupakan rayuan yang mesti kita lakukan. Itu surah Al-Imran ayat ke-8. Kita sambung lagi. Demi untuk kebaikan kita dalam hidup ini, kekal dalam iman, kekal dalam taqwa, kekal dalam kebaikan, dan tidak menjadikan hati kita dalam keadaan sempit jiwa raga kita, kita doa lagi surah Al-Baqarah ayat 250. Al-Baqarah 250. Al-Kahfi ayat 10 kita minta bagian-bagian. Al-Imran ayat 8 kita pohon bagian-bagian. Tambah lagi Al-Baqarah ayat 250. Apa kita minta? Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Kita merayu lagi untuk ketapan hati, ketenangan jiwa, keselamatan roh kita, kebaikan amal ibadat kita, konsisten dengan agama. Apa kita minta? Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana. Ya Allah, ya Tuhan kami, limpah atas kami sabar dalam hidup ini. Sabar kita minta, sebab di antara perkara yang boleh memberi kita kekuatan hati dan jiwa, sabar dalam kehidupan, sabar dalam buat amal soleh, sabar dalam meninggalkan maksiat, sabar atas ujian yang mendatang. Sebab hidup ini tak lagi daripada ketiga perkara. Bila Allah perintah, sabar kita buat. Penat nak bangun awal pagi, kita bangun. Penat nak ke masjid, kita datang. Sebab kita sabar dalam melakukan amal soleh, dan sabar meninggal kejahatan. Walaupun ada peluang buat maksiat, kita tak nak buat, sebab kita takut ancaman akhirat. Lalu kita sabar, tidak buat maksiat, tidak buat kejahatan. Dan sabar ujian yang berlaku, sakit, demam, susah, payah, ujian datang mendatang yang berlaku, baik besar kecil, kita sabar. Ujian-ujian bersifat kekeluargaan, bersifat sakit demam, sabar atas ujian datang. Itu semua merupakan pintu-pintu yang kita kena minta supaya Allah berikan kita kesabaran. Sekalipun kita mungkin merasakan kita dah gagah dalam hidup, tapi ingat, sebab dalam hidup ini kita tetap berpegang dan wajib kita mencari redha rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wa tsabbit aqdamana. Kita minta yang kedua, Rabbana afrigh alaina sabran wa tsabbit aqdamana. Ini penting. Teguhkan telapak kaki kami. Apa maknanya? Kita Allah teguhkan amal kita, pendirian kita, iman kita, ibadat kita, kebaikan Allah teguhkan, tak berganjak dan setapak, walaupun dalam keadaan apa sekalipun ada keteguhan. Kerajinan kita makin ada, kesungguhan makin berpanjangan, kebaikan makin banyak. Itu di antara maksud wa tsabbit aqdamana. Ya Allah, teguhkan telapak kaki kami, tegak dalam kebaikan. Kalau tangan kami tegak dalam buat baik, inilah tangan yang ada sejarahnya, tangan yang menyumbang, tangan yang memberi, tangan yang berdoa, tangan yang cipta kebaikan, tangan yang pegang Quran, tangan yang bertasbih, tangan yang beristighfar. Dengan tangan itulah tangan buat kebaikan. Kalau kaki pula, kaki yang melangkah ke tempat-tempat yang baik, kaki yang datang ke rumah Allah, kaki yang berjalan tempat ilmu, kaki pergi tempat yang halal. Contohnya, kalau telinga pula, telinganya tetap dalam keadaan mendengar kebaikan, bukan dengar kejahatan. Kalau mulut pula, mulut yang hidup dengan tasbih, tahmid, ucapan yang baik-baik, bukan dusta, bukan tipu, bukan nista, bukan caci maki. Kita minta Allah kekalkan, tak berganjak melainkan dalam kebenaran. Wa tsabbit aqdamana. Telapak kaki bukan sekaki saja, tapi keseluruhan, dari sudut akalnya, pemikirannya, kakinya, telinganya, teguh kami dalam kebaikan. Wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Dan bantulah kami
supaya kami dapat menang kami ke atas orang-orang yang kufur, musuh-musuh Allah yang cuba nak memporak-porandakan kita. Kita serah kepada Allah, mudah-mudahan Allah beri mereka hukuman dan kita berjaya dalam ini. Di antara doa daripada surah Al-Baqarah 250 yang melengkapkan bacaan yang kita bacakan tadi, iaitu surah apa tadi, Al-Imran ayat ke-8 dan Al-Kahfi. Ini di antara bacaan-bacaan doa yang kita boleh lakukan demi untuk kita mendapat apa? Rahmat Allah, cinta sayang Allah dan jagaan Allah Azza wa Jalla. Baik, satu doa lagi yang juga menjadi nadi jantung kepada kita, melengkapkan kita punya Al-Kahfi ayat ke-10, Al-Imran ayat yang ke-8, Al-Baqarah ayat 250, lengkapkan dengan bacaan doa daripada Al-Hasyr, iaitu ayat yang ke-10 surah Al-Hasyr, surah 59 Al-Hasyr, surah ke-59 dalam Al-Quran, ayat ke-10 Al-Hasyr. Lengkapkan lagi perintah munajat kita, apa dia? Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله أكبر. Kita merayu untuk kita dan orang lain. Sebab dalam agama ni bukan kita minta kita baik, kita nak orang lain pun baik, jiran kita baik, teman taulan kita baik, keluarga kita baik, hatta anak-anak kita pastilah dalam kebaikan, jagaan Allah, rahman Allah, keselamatan. Bukan saja kita minta orang lain pun sama dalam kebaikan. Apa kita minta kepada Allah Azza wa Jalla? Rabbana ghafir lana, ya Tuhan kami, ampunlah kami. Kami dengan maksud kami, teman-teman kami, rakan taulan kami, sejemaah di masjid kami, keluarga kami, anak-anak kami, isteri kami, suami kami, semua kami minta. Rabbana ghafir lana, ampunlah dosa-dosa kami ya Allah. Kami ada kelemahan, kami ada kekurangan, kami ada kesilapan, kami ada kesalahan, kami dosa ya Allah, ampunkanlah. Kita bercakap dalam nada bukan untuk kita saja, diampunkan dosa, bahkan semua orang. Tengok tuan-tuan, itu satu di antara amalan penting dalam beragama. Sebab dalam hidup ini, konteks dalam Islam begitu sifatnya. Kita tidak boleh bersifat individualistik, tapi kita mesti ada semangat cooperation. Nak tengok orang selamat, kita selamat, kita bahagia, orang bahagia. Itu semangat dalam agama. Sebab Islam tidak pernah mengizinkan kita hidup dalam permusuhan, dalam perkelahian, dalam persengketaan, dalam permusuhan. Tidak ada ruang itu dalam agama. Kalau ada siapa-siapa yang nak cukup bercuba hidup dalam sengketa, dia sudah berada di luar batas agama. So dalam Islam, Allah minta kita hidup dalam kesatuan hati dan jiwa, bahkan kesatuan iman dan akidah. Itu yang ditegas dalam surah Al-Ma'idah ayat kedua. Allah sebut dengan nyata kepada kita, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Kamu kena hidup dalam suasana sama kamu baik dan takwa. Wala ta'awanu, jangan kamu hidup dalam keadaan dosa dan bermusuh. Jangan, kata Allah Azza wa Jalla. Wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Jangan hidup kamu keadaan macam mana? Dosa dan permusuhan. Jangan, kata Allah Azza wa Jalla. Itu pernyataan daripada Al-Quran kepada kita. Baik, dalam Al-Hasyr 10 tadi, apa kata Allah Azza wa Jalla? Allah ajar kita berdoa kepadanya, Rabbana ghafir lana, ya Allah ampunkan dosa kesalahan kami. Kami dalam konteks kami keluarga, kami bermasyarakat, kami berteman, kami berkawan, kami secara berjemaah, rakan kami kenal tak kenal, minta ampunkan. Kemudian bukan setakat itu, wali ikhwanina allazina sabaquna bil iman, ya Allah ampunkan orang-orang yang terdahului kami dengan keimanan. Nenek moyang kami yang telah pergi meninggalkan kami, tok nenek kami yang telah pergi meninggalkan kami,
Rakan kami yang telah pergi meninggal kami itu mereka dah mati. Itu dah mati dah di kalangan anak beranak kami, keluarga kami, rakan tolong kami, ampunkan dosa-dosa mereka. Suatulah kata para ulama, dalam Islam ini kewajipan kita dengan orang yang telah meninggal memang terikat dan diikat. Khasnya dalam konteks kekeluargaan, khasnya dalam isu kekeluargaan. Seorang ayah yang telah pergi meninggalkan anak-anak berkewajipan untuk bantu si ayah telah pergi. Dengan apa? Dengan doa, dengan munajat, dengan pahala. Anak-anak berkewajipan bantu si ayah si ibu, khusus dalam hubungan kekeluargaan. Si mak telah pergi lama dah, anak-anak yang masih ada, yang masih belum mati ni, hidup lagi ni, berkewajipan untuk membantu si ibu yang telah pergi dengan doanya, dengan merintihan munajat, minta diampunkan dosa. Allah maghfir laha warhamha wa'afiha wa'afu anha wa akrim nuzulaha wasi' mudkhalaha wa nik khataya kami. Kita minta Allah ampunkan dosa, diangkat dosanya, diberi keselamatan. Di samping sedekah dan amal jariah kita, infak atas nama ibu ayah. Ini satu kewajipan yang tak pernah putus dalam agama. Satulah dalam konteks kata Al-Imam Nawawi rahmatullah, kewajipan ini kewajipan yang tak akan putus selama mana si yang meninggal dunia meninggalkan orang-orang yang boleh membantunya, terutama kalau hubungan ayah dengan anak, termasuk hubungan saudara dengan saudara. Tidak pun menjadi kesalahan, bahkan baik kalau kita doa pada orang lain. Waktu dalam hubungan kita dengan orang ni, contohnya kalau kita dengar khutbah Jumaat, Saban, Minggu, apa di antara ucapan khatib yang menjadi rukun dalam khutbah tu? Kena baca doa tersebut. Apa dia? Allahumma ghafir lil muslimin wal muslimat. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkan dosa orang-orang Islam, muslimin, muslimat. Dibacakan doa, dibacakan khatib dalam doa tersebut pada hari Jumaat. Itu rukun khutbah tu. Allah maghfir lil muslimin wal muslimat. Ya Allah, ampunkan semua orang Islam, muslimin, muslimat yang masih hidup dan telah mati. Al-ahya yang masih hidup, wal amwat yang telah mati, ampunkan dosa mereka. Rakan kami, taulan kami, sahabat handai kami, jiran kami kenal tak kenal, ampunkan ya Allah. Tengok agama ni mengajak kita supaya ada hak untuk orang telah mati sekalipun dia bukan keluarga kita. Apalagi kalau keluarga, lebih aula lah, lebih aula seorang anak dengan bapa, seorang anak dengan ayah, seorang ibu dengan anak telah pergi awal. Jadi ini semua tuan-tuan neraca dalam Islam yang tak akan padam sampai kiamat, dan kita mesti letakkan sebagai asas penting khidmat kita. Maka antara doa inilah daripada surah Al-Hashr ke-10. Apa dia bacaannya? Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Allah, ampunkan dosa orang-orang Islam yang telah dahului kami, yang telah pergi tinggalkan kami. Kalau keluarga-keluarga, kalau rakan-rakan lah, ya mereka telah pergi tinggalkan kami. Dan yang ketiga, kita minta untuk ikatkan hati kita sama kita, jauh daripada permusuhan, perkelahian, perbalahan. Kita minta apa? Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Ya Allah, jangan engkau jadikan hati kami ini ada perasaan dendam, dengki, hasad dan bersangka buruk pada orang lain. Itu dia tuan-tuan, ghillah, sifat hasad, dengki, dendam, buruk. Jangan ya Allah, kami tak nak melekat di hati kami ini timbulnya persengketaan, permusuhan, perbandingan orang-orang yang kami tak nak berbalas. Sebenarnya kata kita kepada Allah, kita merayu. Sebab apa? Sebab boleh jadi ialah kelemahan kita manusia, tetap ada siapapun kita. Perasaan-perasaan tak suka orang itu boleh berlaku, yang akhir melebar luaskan lagi hubungan secara putus hubungan dah tak elok, hubungan dah
dah putus, hubungan makin hitam, hubungan makin tak elok, tak patut berlaku. Sebab dalam Islam sampai kiamat pun kita diminta oleh agama untuk tidak berada dalam keadaan berbalah bertengkar, kerana putus ar-rahim semua kita maklum, dan ini hukum dalam Islam. Putus ar-rahim, qati'atur rahmi, putus ar-rahim ni tuan-tuan, dia bukan sekadar di syurga nanti, di akhirat syurga tak masuk, dunia lagi Allah putuskan pintu keberkatan hidup, rezeki tak murah, hidup tak menentu sebab kita putus ar-rahim. Dunia lagi Allah tunjukkan kepada kita kesempitan, rezeki Allah tidak murahkan, sempit rezeki, hidup kita tak selesa, akhirat syurga kita tak akan masuk. Itu semua benda-benda yang memang menakutkan kita. Sebab kalau ada orang yang suka berbalah, bertengkar, bermusuh tak pasal-pasal, cari musuh, cari sebab untuk bermusuh, cari sebab untuk bertengkar, sebab dia cari untuk dia bermasa muka, ucapkanlah doa ini untuk dia, mengambil di sebalik perintihan pada Allah, supaya Allah jadikan hati tidak begitu. Ini doa ni kalau ada, saya kata kalau ada, alhamdulillah tak ada insyaAllah, tapi kalau ada orang yang sifat macam itulah, suka nak berbalah, bertengkar, bermusuh, cari pasal, amal doa ini, amalkan. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Minta rintih dengan doa ini, mudah-mudahan Allah campak dalam hatinya, jiwanya, perasaannya terhindar daripada sifat-sifat buruk tadi. Dia mula baik dengan orang, tak berbalah, dia mula baiki hubungan, tak bertengkar, dia mula berubah kepada kebaikan, tak berterusan dalam kejahatan. Mudah-mudahan, sebab ini rayuan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Ada jawapannya. Setiap penyakit ada ubat. Likulli da'in dawaun. Tiap penyakit ada ubatnya. Dalam agama ni tuan-tuan, kata Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dalam kitab Adab wa Dawa, satu kitab bercakap tentang soal sakit penyakit, dia kata apa? Percayalah, sekalipun ada bermacam penyakit dalam hidup ini, ada rawatan dan ubatnya. Terutama kalau penyakit dalaman hati, jiwa. Mungkin fizikal, ada orang kata payah ubatnya. Fizikal mungkin payah ubat, saya pun tak pastilah. Boleh setakat hari ini banyak rawatan fizikal pun ada ubatnya. Baiklah namanya kanser ke, ada orang sembuh. Kecil manis, ada orang boleh bertahan, okeylah tu. Tetapi dalam agama, penyakit hati jiwa tetap ada ubat. Sebab apa? Obat yang paling mujarab ialah ilmu, iman, Al-Quran, hadis, doa, ibadat. Sebab itu tidak ada satu alasan, tak ada satu alasan pun kalau ada penyakit jiwa, hati dan agama tak dapat disembuhkan, tak ada. Sebab dalam Islam Allah memang persiapkan dawa. Contoh dalam Al-Quran, Allah kata apa dalam surah Al-Isra? Apa kata Allah tentang Al-Quranul Karim? Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah sebut begitu dalam surah Al-Isra. Apa kata Allah? Wa nunazzilu minal Qur'ani, dan kami, kata Allah, turunkan Al-Quran. Quran dengan makna Quran, bacaannya, ayat-ayatnya, kefahaman Quran sebuah, kata Tuhan, syifa'un, merawat, penyembuh, warahmatun, rahmat bagi orang beriman. Allah guna perkataan syifa, rawatan, yang boleh merawat hati, merawat jiwa dalam penyakit apa dalam hidup ini. Dosa banyak mana Quran boleh sembuhkan, Islam boleh sembuhkan. Kejahatan macam mana dah teruk, Quran boleh sembuhkan. Zikir boleh sembuhkan, tasbih boleh sembuhkan, Quran boleh sembuhkan, istighfar. Sebab itulah jaminan pasti. Jadi kata Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, tiap penyakit dalam agama
dawaun, ada ubatnya. Da'in, penyakit. Da'un, dawa. Da'un, penyakit. Dawaun, obat. Ada ubatnya. Sebab kita yakin dalam Islam ini, sekalipun mungkin fizikal tak sembuh, hati boleh sembuh. Mungkin fizikal kita tak ada ubat menyembuh, saya tak tahulah, tapi kemungkinan. Tapi dalam agama Islam boleh merawat kita. Pendosa yang tegar macam mana pun Allah boleh ampunkan. Penyakit dosa tu Allah boleh ampunkan. Nabi ibadi anni anal ghafur rahim. Khabar pada hamba-Ku, aku Tuhan pengampun. Datanglah kamu dengan dosa, walaupun dosa tu macam buih di lautan, banyak sangat, aku ampunkan. Bersih hatinya, cuci kembali hati walaupun dah berkarat. Apa makna? Allah persiapkan pintu keselamatan, keampunan kepada orang berdosa. Yang hati dah begitu sakit, begitu rosak, zikir tasbih boleh sembuhkan. Fadhkuruni adhkurkum washkuruni wal takfurun. Al-Baqarah 251 pun sama Allah sebut kepada kita. Dan kamu zikir, kamu syukur, kamu akan selamat, kata Allah Azza wa Jalla. Jadi semua ini tuan-tuan, jadikan kita meyakini dalam Islam ini pintu rawatan tetap terbuka dan dibuka. Cuma masalahnya kita masuk ke tidak ke pintu tersebut. Baik, maka doa tadi surah Al-Hasyr ayat ke-10, apa kita minta? Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladzina amanu. Ya Allah, jadikan hati aku ini tak ada perasaan-perasaan buruk atas nama apapun, dengki, dendam, bermusuh. Jangan ya Allah, jangan letak dalam hati perasaan macam tu. Bencikan orang yang tak suka, jangan ya Allah. Itulah kemuliaan Islam kita. Rabbana innaka raufur rahim. Engkau Tuhan kami, ya Tuhan kami, Tuhan yang melimpah ruah kemuliaan ke atas kami. Tuhan yang menyantuni hambanya. Rauf ini saya terjemah menyantuni. Allah santunkan kita, Allah menyantuni kita. Rauf ini dengan Allah menyantuni kita. Allah sentiasa merahmati kita dengan santunan yang baik. Kamu tak elok, Allah perelokkan. Kamu jahat, Allah beri keampunan. Kamu tak baik, Allah beri keselamatan. Kamu berdosa, Allah beri keampunan. Itu semua santunan Tuhan. Rauf, Allah menyantuni hamba-hambanya. Semacam mana satu ayat yang lain Allah sebut juga Rauf juga, ialah ayat berkait dengan soal orang yang sentiasa suka menyumbang derma pun sama. Allah sebut dalam ayatnya, wallahu rauf. Allah itu maha menyantuni hamba-hambanya. Tuan-tuan sekalian, sebab itulah maka ayat yang kita sebutkan pada pagi ini Al-Hasyr ayat ke-10 gandingkan, kita ulang balik. Tadi kita sebut kepada tuan-tuan, pertama Al-Kahfi ayat ke-10, masuk pada ayat Al-Imran ayat ke-8, ambil ayat Al-Baqarah 50, gandingkan dengan Al-Hasyr ayat ke-10 juga, Al-Kahfi 10, Al-Hasyr 10. Keempat-empat ayat ini merupakan lengkap, melengkapi satu sama lain dengan maksud yang tersirat kita surat. Kita minta pada Allah Azza wa Jalla, kita merayu pada Allah. Akhirnya apa yang kita akan dapat ialah Allah tidak akan mengecewakan kita, Allah tak akan kecewakan hambanya. Dan dengan empat ayat tadi kita lengkapkan dengan hujah yang bukan terakhir, hujah yang begitu konsisten dengan doa. Apa dia? Ini semua kita tahu, tapi kena sebut supaya kita tetap beramal dengannya. Kita lengkapkan pula dengan Al-Baqarah 201. Lengkapkan dengan Al-Baqarah 201. Semua kita tahu apa dia? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Al-Baqarah 201. Lengkapkan. Ini doa kemuncak lah ni. Kemuncak dengan makna kita minta Allah Azza wa Jalla selamatkan kita. Dunia kita bahagia, akhirat kita tenang dan selamat sejahtera. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, di dunia kami nak hasanah, kebaikan, ketenangan, kedamaian, kerahmatan, keberkatan, keselesaan dunia.
dalam isu hidup kami, amal kami, apa saja, hasanah. Kami tenang, kami selesa, bahagia. Dan kemuncaknya pastilah wa fil akhirati hasanah. Di akhirat nanti kami tenang, kami tak diuji kepayahan, kami tak diuji dengan kesempitan. Akhirat kami bahagia, membahagiakan kami. Walaupun macam mana ujian datang, kami sejahtera. Dan kemuncaknya, kemuncak sungguh. Wa qina azabannar, jauhkan kami, peliharakan kami daripada azab api neraka-Mu ya Allah. Tuan-tuan, Al-Baqarah 201. Saya sebut pada pagi ini sebab saya mukadimah tadi satu perkataan yang penting. Kita, peluang kita buat ibadah awal pagi ini satu rahmat, satu rezeki. Maka apa langkah bijaknya kita, tuan-tuan, kita jaga semua itu. Saya cakap untuk saya ni, saya tahu ini pentas saya, cakap untuk diri sendiri, di samping ajak orang ramai, tuan-tuan semua yang dengar live pun ramai insya-Allah. Sebab kita nak akhirnya keselamatan, bukan kecelakaan, kejayaan, bukan kegagalan. Allah sayang kasih, bukan Allah benci kepada kita. Allah redha, bukan murka. Kita berjaya di padang mahsyar, bukan kecundang gagal di alam sana. Maka satu di antara amalan kita ialah doa, doa dan doa. Dan kemanisan doa pula daripada siapa? Allah sendiri ajar kita, Quran. Semua Quran belaka. Al-Kahfi ayat 10 ayat Quran, Al-Imran ayat 8 Quran, Al-Baqarah 250 Al-Quran, Al-Hasyr ayat 10 Quran, Al-Baqarah 201 Quran. Semua itu doa-doa daripada Al-Quran. Mana lagi doa yang lebih berkat, yang lebih istimewa, yang lebih hebat, yang lebih segala kelebihan ada, melainkan doa daripada Allah sendiri yang mengajar kita hambanya. Ini doa kamu, bacaan kamu, mintalah. Kalau begitulah sifatnya tuan-tuan, maka mudah-mudahan kita akan beroleh segala pintu rahmat dan kebaikan, keselamatan. Maka yang pentingnya ialah terserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita usaha, ya, doa, ya, minta, ya, rintih, ya, munajat, ya, tak putus harapan dalam apa situasi pada Allah kita berserah. Sesuai dengan ayat yang Allah sebut dalam bacaan surah yang lain. Ini bukan doa lah, tapi nak sebut penghujungnya sesuai dengan ayat yang Allah rakam dalam surah As-Saffat ayat 180 182. Allah kata apa? Hakikat hidup ini begitulah sifatnya. Apa dia? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Iaitulah maha suci engkau ya Allah. Subhana rabbika, maha suci engkau ya Allah. Engkau mendengar, engkau menerima, kami minta engkau beri, kami rintih engkau terima, kami mohon engkau tunaikan hajat kami. Kami minta engkau tak pernah tolak, nikmat rezeki amat banyak kami nikmati. Kita ungkap ungkapan subhana rabbika, maha suci engkau ya Allah. Rabbil izzati, engkau Tuhan yang maha mulia, engkau Tuhan yang maha menerima, tak bakhil dengan kami, tak jauh dengan kami. Engkau Tuhan yang mendengar rintihan kami, engkau Tuhan yang maha lengkap segala-gala kemuliaan. Salawat wa salamun salim, ucapan sejahtera kepada semua rasul-rasul ajar kami. Walhamdulillahi rabbil alamin, segala puji bagimu ya Allah. Sebab engkau ni ya Allah Rabbul alamin, Tuhan alam semesta, yang tadbir langit, bumi, bukit, bukau, gunung, ganang, daratan, lautan, sungai, matahari, bulan, manusia, semua perkara. Engkau yang mengurus tadbir. Engkau Tuhan Rabbil alamin, Tuhan alam semesta. Kami engkau cipta, kami kembali kepadamu satu hari. Kami engkau beri rezeki, kami mohon keselamatan. Kami ada masalah, engkau beri kami keluasan. Kami berdosa, engkau ampunkan. Apalagi tuan-tuan sekalian,
Semua ini saya kira pada pagi ini kita telah bincang hampir sejam ini, 52 minit, 23 minit. Tuan-tuan sekalian memadai. Mudah-mudahan sebanyak bicara kita pada pagi dalam tajuk saya tadi, tajuk tadi apa? Muhasabah diri berdasarkan doa-doa Al-Quran Karim. Mudah-mudahan apa saja yang saya sampaikan tadi sampai mesej kepada kita semua, dan saya kira bukan itu segala-galanya. Bukan kita hanya fokus Al-Kahfi ayat ke-10, Al-Imran ayat ke-8, Surah Al-Hasyr ke-10, Al-Baqarah 250, Al-Baqarah 21, bukan itu saja, banyak lagi. Tapi 5 ayat tadi kalau kita cantumkan, baca pagi malam siang, Allahu Akbar, ia memberi kita manfaat dan makna yang besar. Mudah-mudahan semuanya dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan itu sekadar pertemuan kita pada pagi ini. Moga-moga Allah sentiasa mendengar rintihan kita, direzekikan kita segala apa kita minta, ditunaikan apa kita mohon. Amin ya rabbal alamin. Kan Allah Subhanahu Tuhan yang maha pemurah dengan kita hamba-hambanya. Innaka ala kulli syai'in qadir. Kal Tuhan kami yang maha berkuasa. Aqul qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu laghafur rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka as-salamata wal 'afwa wal 'afiyata wal 'inayata wal barakata wat tawfiqa wal maghfirata birahmatika ya akramal akramin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan wa ma kana minal musyrikin. Allahumma nawwir qulubana bil iman. Allahumma taqabbal minna innaka antal alimul hakim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، تقبل يا كريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.